Assalamualaikum dan selamat datang ke channel YouTube saya. Sekarang kami berada di campsite Azam Orange Farm, Kemudahan Highlands. Sekarang kami berada di campsite Azam Orange Farm, Kemudahan Highlands. Okey, semput. Okey, ni kawasan parking. So kereta boleh parking dekat sini. So kami parking kat atas tu dan turun ke campsite bawah ni. $30 kilo, babe. Sembut ya. Okay, sekarang kita tengah pasang khemah. Kita pakai ni, pump je masuk. Healing di Kemudahan Highlands sama Otai, YB,